Golongan orang kelainan upaya OKU tidak perlu menduduki peperiksaan memasuki perkhidmatan awam PSEE. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Mohamed Hanifah Maidin berkata, mengikut kajian PSEE menjadi halangan buat golongan sasar menyertai perkhidmatan awam. Ia membantutkan hasrat kerajaan untuk mencapai 1% penyertaan golongan OKU dalam sektor terpabit. Menurut Mohamed Hanifah, statistik Jabatan Perkhidmatan Awam JPA menunjukkan sehingga 30 Jun tahun ini, jumlah pengisian golongan OKU dalam sektor awam adalah 3,686 orang. Jumlah itu bersamaan 0.2%. Selama ini kami dapati kajian dibuat, bila ada exam ini, dia menyebabkan ramai OKU yang tidak dapat bekerja sebab tak lepas exam itu. Sekarang ini kita telah membuat keputusan mengecualikan daripada menduduki Public Service Act exam. Ini satu pengumuman yang besar dibuat oleh kerajaan. Saya rasa dengan lepas ini, kemungkinan lepas ada pengecualian ini yang saya dipahamkan bermula lepas Mei 2019 and above, kita insyaAllah akan mendapat jumlah yang sasarkan insyaAllah. Beliau berkata demikian sewaktu sesi jawab lisan mengenai usaha kerajaan menggalakkan penyertaan OKU dalam perkhidmatan awam di Dewan Rakyat siang tadi. Beliau juga berkata bagi menggalakkan penyertaan golongan OKU lagi, kerajaan juga menetapkan syarat minimum sahaja kepada calon berdasarkan syarat lantikan dalam skim perkhidmatan.